Saya merujuk kepada peraturan 36. Saya minta maaf. 36 kurungan 4. Adalah menjadi kesalahan bagi ahli-ahli dewan yang menggunakan bahasa kurang sopan atau membuat pernyataan yang seksis. Peraturan 36 kurungan 6 tidak boleh mengeluarkan sangkaan jahat ke atas siapa-siapa ahli yang lain. Dan peraturan 36-12, mana-mana ahli yang mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan dewan adalah disifatkan menghina majlis. Pada hari Khamis yang lalu, Timbalan Speaker, ketika dewan bersidang, ada beberapa yang berhormat daripada sebelah pembangkang yang telah mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang menghina speaker dengan menggunakan istilah postman, nombor satu. Nombor dua, saya masih ingat lagi yang berhormat, Pendang telah merujuk kepada 6 orang ahli parlimen yang mengisytiharkan sokongan kepada PMX dan menggunakan perkataan 6 jahanam kepada mereka. Ketika itu saya telah menegur beliau kerana beliau merupakan wakil parti PAS beragama Islam. Tidak teratur dan tidak baik bagi beliau merujuk kepada 6 orang. Yang berhormat, duduk dulu. Peraturan Dewan. Duduk dulu. Yang berhormat, duduk. Bagi saya selesaikan yang jelutong dulu. Ya. Sebagai seorang ahli parlimen. Yang berhormat, jelutong pendekkan. Ya, saya akan pendekkan. Sebagai seorang ahli parlimen yang mewakili kawasan Pendang bertanding di bawah tiket PAS beragama Islam, tidak baik bagi beliau merujuk kepada 6 orang yang mengisytiharkan sokongan dan menjahanamkan mereka. Dan pada masa yang sama, Ketua Pembangkang juga telah membuat pelbagai kenyataan yang menghina Dewan. Mengatakan bahawa Timbalan Speaker perlu bertindak secara tidak berkepentingan. Saya ingin memohon petua daripada Timbalan Speaker yang pernah memberi petua sebelum ini melarang kegunaan perkataan-perkataan 6 jahanam dan sebagainya. Bolehkah yang berhormat di sebelah sana, dan mereka telah terus keluar. Bolehkah mereka sengaja terus keluar, tidak mementingkan persidangan? Yang berhormat, get to the point, dengan izin. Hari-hari mereka muncul, saya lihat ada mereka dah memakai satu lilitan putih, entah apa perlunya. Tapi bolehkah mereka menghina majlis, membuat kenyataan dan terus keluar dewan? Saya mohon petua, Timbalan Speaker. Terima kasih. Baik. Yang berhormat majlis, yang berhormat yang berada dalam majlis, peraturan ini dibangkitkan adalah 36-4, 36-6, 36-12. Daripada apa penglihatan dan pertimbangan saya, semua ini berlaku minggu lepas. Jadi dah lepas. Jadi tiap-tiap yang berhormat berhak untuk membangkitkan isu-isu, terutama sekali dalam aspek peraturan 37, 1 dan 2. Kan? Dengan demikian, saya usulkan yang berhormat Jelutong, kerana yang berhormat Jelutong membangkitkan 3 peraturan, tolong lebih spesifik, usulkan kepada Dewan bawah 17, 18 dan jika perlu 27.3, ya? Dan biar majlis dimengerusikan oleh Speaker untuk membuat keputusan. Baik. Terima kasih, Timbalan Speaker. Baik, kita teruskan kepada perjalanan Dewan kita. Saya nak 36-6, peraturan untuk Jelutong. Sebab dia sebut nama saya tadi, dia ini anti-Islam. Sebab tu dia... Timbalan Speaker, saya minta dia tarik balik kenyataan itu. Sebab tu, DAP ini... Saya minta Pendang tarik balik kenyataan anti-Islam. Membela orang-orang menjudi. Jadi termasuk... Siapa ini, yang membina menjudi di Kedah, pengganas jadi, Israel? Yang berhormat, duduk Yang Berhormat Jelutong. Saya pengerusikan Dewan. Right? Yang Berhormat Pendang, 36-6, direct to the point, apa benda dia? Lepas tu saya ada dengar apa yang Berhormat cakap tadi. Sebab dia sebut nama saya tadi. Pasal berkenaan dengan 6 jahanam, memang dia orang tu jahanam.
Bila jahanam, dia sebut dia kait dengan Islam. Hari tu pun dia kait, apa orang Islam macam ni? Dia ni anti-Islam, dia opposite balik. Nak bagi orang berfikir, tu saya kata dia ni anti-Islam. Sebab tu dia membela orang-orang main judi di Kedah. Maknanya Islam larang orang main judi. Hak majoriti orang Kedah lebih daripada 70%. Jadi bila dia membela benda yang telah diputus oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar supaya tidak ada premis judi, kita tak apa judi, kita cuma tak beri premis judi saja. Premis judi hak PBT dan kerajaan RI. Jadi dia orang pergi bela. Jadi maknanya anti orang Islam, hak majoriti di Kedah lah, itu yang saya nak sebut tu. Baik Yang Berhormat, perkara ini senang saja. Yang Berhormat, Yang Berhormat menyatakan fakta-fakta yang luar berlaku dan perkara-perkara yang ada kaitan. Yang Berhormat jelutong tuduh Yang Berhormat pendang, Yang Berhormat pendang tuduh Yang Berhormat jelutong, adalah lebih sesuai untuk mendapat petua yang adil, buat usul. Oh, terima kasih Speaker. Terima kasih. Terima kasih Speaker. Saya minta dia tarik balik kenyataan anti-Islam. That is not proper. Yang Berhormat, saya minta kenyataan itu ditarik balik. Apa yang saya nyatakan, beliau telah nyatakan dalam Dewan, menjahanamkan 6 orang. Baik Yang Berhormat. Tapi apa yang beliau nyatakan saya anti-Islam itu tak betul. Datuk Speaker, ini tuduhan yang amat serius. Amat serius. Amat serius dan berat. Saya rasa ini tidak baik. Wahai orang-orang Islam di Malaysia, jangan undi lagi. Yang Berhormat, saya tak benarkan yang bercakap sekarang saya. Baik, duduk Yang Berhormat. Dua-dua tu duduk. Yang Berhormat, pendang. Bila dibangkitkan oleh Yang Berhormat Jelutong dan Yang Berhormat mana tadi? Bayang Baru. Saya rasa ada logiknya. Ya. Kita kena harmonikan dewan ini, jangan menuduh satu sama lain dan jadi tuntunan di luar. Yang Berhormat nampak di atas tu. Nampak kan? Adakah ini kita nak putrikan pada masyarakat melihat? Jadi Yang Berhormat tarik balik perkataan tu. Tolong. Saya sebab apa? Bahagian itu saja. Dia selalu kaitkan dengan Islam. Jelutong ni. Berhormat, dia anti-Islam. Saya tidak benarkan Yang Berhormat pendang berucap. Saya hanya bagi arahan tarik balik bahagian itu saja. Tolong. Yang Berhormat duduk speak. Kalau bukan peraturan. Peraturan? Apa dia? Tadi disebut. Yang Berhormat, dia, peraturan apa? Peraturan 36.4. Okey, apa dia? Okey. Dia Jelutong selalu menyebut perkataan ahli PAS hendaklah berkelakuan baik. Bermaknanya kalau bukan ahli PAS kena berkelakuan buruk ke macam mana? Ini dah membuat satu perkataan yang menyakitkan hati. Berhormat, bagi saya selesaikan. Inilah maksudnya ke? Yang Berhormat, ahli PAS kena berkelakuan baik. Macam mana ni? Apa perkataan yang guna ni? Yang Berhormat Yusuf Besut duduk. Biar saya selesaikan yang ni dulu. Apa tujuan ni? Itu Yang Berhormat Betul. Yang Berhormat pendang, tarik balik. Yang Berhormat, saya minta maaf. Saya takkan tarik balik. Memang jelutong anti-Islam. Saya semua dekat. Jadi, saya takkan tarik balik lah. Ini serius ni, Dato' Sri, Dato' Speaker kena ambil yang tindakan Muhammad, ni. Yang Berhormat duduk. Yang Berhormat Speaker ke yang duduk sini, saya. Biar saya selesaikan. Yang Berhormat pendang, tarik balik. Saya remain with my prinsip lah. Yang Berhormat pendang, satu, tarik balik. Yang Berhormat pendang, dua, tarik balik. Yang Berhormat pendang, tiga, tarik balik. Nak tarik balik atau tidak? Ya? Tekan tu dan bercakap? Saya tak tarik balik. Dengan sedemikian, bentara 3 hari keluarkan. Baik, dengar sini majlis. Saya tidak mahu lagi ada gangguan unnecessary. Saya invokkan peraturan 37.2. Saya teruskan dengan... Jadi Ketua, bagaimana dengan perkataan yang disebut oleh Jelutong? Yang Berhormat, juga saya katakan bahawa ini telah melanggar. Yang Berhormat, saya dah invok 37 dan bracket 2. Betul, tapi masalah... Yang Berhormat, kalau sebelah sini kenapa salah? Yang sebelah sana tak salah? Yang Berhormat, duduk. Saya telah memutuskan... 37.2, duduk. Saya nak melaksanakan tanggungjawab dalam dewan ini supaya perjalanan
beres. Ya.